Ini do pasti di pantai tu. Katong tu mesti segera ke beli makan. Okey. Baru jalan di pantai. Kici, kici, ada masak apa? Pepaya. Nanti kotong beli sini beli makan. Tadi mama yang tadi itu lari-lari. Pesta panggil kas kotong li ya, nanti dia tinggal di kan. Nanti dia heli kas tinggal. Oh Jesus. Almost fine.